Astaghfirullah al-azim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala abil qasimil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Dua tangisan yang berbeza sebab. Ada sebahagian ulama zuhud berkata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Man aznaba dhanban wa huwa yadhaku fa inna Allah yudkhiluhu an-nar wa huwa yabki. Wa man ata'a wa huwa yabki fa inna Allah yudkhiluhu al-jannata wa huwa yadhaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di sana ada satu golongan orang yang disebut dengan az-zuhad. Bila disebut dengan az-zuhad, maknanya ialah ulama-ulama yang zuhud mereka dengan dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa makna zuhud dengan dunia? Zuhud dengan dunia ni bermakna hati kita tidak bertakluk dengan dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun hati kita tidak bergantung dengan dunia. Ataupun dengan makna yang lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dunia tidak ada di hati kita. Itu makna zahid. Dalam sebuah hadis Nabi SAW, Nabi sebut, izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad ma 'indan nas yuhibbukan nas. Nabi sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berzuhudlah kamu dengan dunia, kamu akan dikasihi oleh Allah. Dan berzuhudlah kamu dengan apa yang ada pada orang, orang pula akan kasih pada kamu. Zuhud berarti kita tidak bertakluk hati kita dengan dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bukan berarti tak ambil, tapi tidak dikuasai hati kita dengan dunia.
Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dunia tidak mampu untuk menjajah hati kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dunia hanya boleh menguasai jasad kita, tapi dia tidak boleh menguasai hati kita. Itu makna orang itu zuhud dengan dunia. Seperti mana berkata Malik bin Dinar radhiyallahu ta'ala anhu, kalaulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad turun hujan emas daripada langit, aku tidak keluar mengutip. Kata Malik bin Dinar radhiyallahu ta'ala anhu, kalau turun hujan dari langit, hujan emas, aku tak keluar mengutip. Kalaupun aku mengutip Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah tujuan untuk membayar hutang-hutang aku saja. Maknanya tu dia panggil zuhud. Walaupun orang berebut dunia, tapi orang yang zahid, dia tidak berebut dunia. Bukan berarti tak ambil, tapi mengikut keperluan dan hajat saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itu makna zahid. Ataupun dengan makna lain, dunia bukan duduk di hati, tapi duduk di tangan saja. Kalau duduk di hati, dia menyengat hati. Bila duduk di tangan, kalau perlu dilepaskan, dilepaskan. Itu maknanya zuhud. Maka di sana ada satu golongan orang yang disebut dengan az-zuhad. Az-zuhad makna orang-orang yang zuhud dengan dunia, ataupun disebut dengan para ulama yang mereka zuhud dengan dunia. Faedah zuhud dengan dunia ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu orang yang zuhud akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana Allah kasih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan melimpahkan kepada orang yang zuhud dengan kekayaan ibadat. Sebab dunia ni bila mana kasih kita kepada dia, maka terkuranglah ibadat. Hati ni dia duduk di mana harta dia. Maka sebab itu kata ulama, faj'alu amwalakum fis sama, jadikan harta kamu di langit. Kita ni di mana duduk harta benda kita, tentu duduk hati kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka bila mana seseorang itu dia bertakluk dengan dunia, maka hilanglah kesedapan, kelazatan ibadat dalam hati dia. Bila hilang tu semua, maka jadi malas nak mengerjakan ibadat. Bila ada dalam hati dunia, maka tidak ada lazat melakukan ibadat. Jadi untuk kita memperolehi kesedapan, kelazatan kita dalam beribadah, maka satu sahaja poin dia, iaitu jangan bagi dalam hati kita ada dunia. Maka di sana sebahagian zuhad menyebut, man aznaba zamban wa huwa yadhhak. Orang yang zuhud ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akan mewariskan dia untuk mengungkapkan hikmah. Maka kalimat-kalimat yang disebut dengan hikmah itu, itulah kalimat-kalimat yang keluar daripada orang yang berzuhud dengan dunia. Ini hikmah dia. Kata sebagian zuhad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, man aznaba dhanban wa huwa yadhhak, fa inna Allaha yudkhiluhu an-nara wa huwa yabki. Kata mereka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sesiapa yang melakukan dosa wa huwa yadhhak, dalam keadaan dia ketawa, fa inna Allaha yudkhiluhu an-nara, maka bahwasanya dia akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka, wa huwa yabki, dalam keadaan dia menangis. Wa man ata'a wa huwa yabki, dan siapa yang mentaati Tuhan dalam keadaan dia menangis, fa inna Allaha yudkhiluhul jannah, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan masukkan dia ke dalam syurga, wa huwa yadhhak, dalam keadaan dia ketawa.
Dalam sebuah hadis Nabi SAW, Nabi kita sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum katsira." Nabi kata, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, pastilah kamu akan sedikit ketawa dan banyak menangis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka banyaklah yang Nabi kita tahu yang tersembunyi daripada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang kita semua tak tahu. Itulah yang menyebabkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, selalu teringat pada kita, dan Nabi kita menangis. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kalau tidur malam, Nabi akan meletakkan tapak tangannya yang kanan di pipinya yang kanan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itu Nabi memulakan tidurnya. Sesaat itulah Nabi kita menangis. Nabi menangis sebab Nabi teringat kita. Macam mana umat dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana umat dia? Sebab Nabi tahu bahawa hidup di dunia ini hidup yang penuh dengan pancaroba, penuh dengan ujian. Sikit sangat orang yang tidak tenggelam dalam dunia, banyak sangat orang yang terpengaruh dan tenggelam dalam dunia. Dan itulah yang menyebabkan seseorang itu karam di dalam dunia, sehingga dia meninggalkan persediaan dia untuk membuat persiapan yang sebaik dan secukupnya nak balik jumpa Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Depan kita, tunggu kita satu alam yang sangat menakutkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak lepas ataupun tidak, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Macam mana hari mati kita pun tak tahu. Kita duduk tengok aja pengalaman-pengalaman orang-orang yang terdahulu, orang-orang yang telah dulu pergi meninggalkan kita. Allahumma salli ala sayyidina. Duduk tengok aja. Ada orang yang mati baik, ada orang mati biasa, ada mati tak baik. Kita nak tempuh macam mana masih di luar pengetahuan kita, tapi dah termaktub dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu kalau tengok sebagai contoh para ulama yang hidup di zaman As-Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, Allahumma salli ala sayyidina. As-Sultan Salahuddin ni satu adat dia, nak tidur malam dihimpun para ulama di rumah dia, di istana dia. Bila himpun para ulama, apa mereka buat? Dihimpun ulama ni bila? Dihimpun ulama selepas solat Isyak, dan sudah pasti lepas tu mereka akan tidur. Dihimpun para ulama ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa yang dibuat, apa yang disuruh buat oleh As-Sultan Salahuddin, iaitu minta para ulama membacakan hadis-hadis Nabi berkenaan dengan mati, berkenaan dengan kehidupan lepas mati. Yang dikatakan lembutnya hati As-Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, dengar hadis tu menangis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahkan bila dia menangis, setiap ulama itu menangis. Mereka menangis seolah-olah seperti mana dalam sejarah sebut, ka'anna amamahumul mautah, seolah-olah di hadapan mereka ada orang mati. Pasal dekat sangat mereka dengan kehidupan lepas mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang mereka tangisi kalau mereka ziarahi orang mati, bukan mereka tangisi orang mati, tapi yang mereka tangisi ialah macam mana mereka nak menghadapi hari lepas mati. Jadi bila kita ziarah orang mati, ghalibnya kita ziarah orang mati, kita menangis sebab dia mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi golongan salafun salih, mereka ziarah orang mati, mereka tangisi diri mereka sendiri. Aku macam mana? Tak tahu lagi.
Allahu Akbar. Sebab itu Nabi kita SAW suruh sangat kita ziarahi kubur. Dalam sebuah hadis Nabi sebut, nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha. Nabi kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, aku pernah menegah kamu daripada menziarahi kubur, tapi Nabi kata sekarang ziarahlah kubur. Pasal apa Nabi suruh ziarah kubur? Sebab Nabi kata fa innahu tuzakkirukumul akhirah wa turiqu bikumul afidah. Dengan kamu ziarahi kubur, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka ia akan menyebabkan kamu teringat pada kehidupan di akhirat. Maka dia akan melembutkan hati kamu. Di hati kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau dia keras kena pergi kubur. Kalau dia keras kena pergi kubur. Bila kita pergi kubur salat sayyidina Muhammad, maka ketika tu dia akan melembut. Guru saya rahimahullah salat sayyidina Muhammad, lepas waktu Isyak bawa pelita hak dalam kaca tu, kalau kami orang Kedah panggil pelita cemeni, pelita hak dalam kaca tu, pergi kubur. Lepas Isyak, sembahyang Isyak, salat sayyidina Muhammad jadi wirid dia setiap malam. Pergi kubur, bawa pelita tu. Taib. Buat apa di kubur? Membaca Al-Quran di kubur. Jadi hadir ke kubur, yang pertama saya memberi salam kepada Ahlul Kubur. Memberi salam kepada Ahlul Kubur. Jadi orang kubur sebenarnya mereka suka sangat salam daripada kita yang hidup kepada mereka. Sebab sesaat diberi salam, saat menjawab salam itulah kalau hukumannya dia diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala, saat itulah direhatkan. Assalamualaikum ya ahla diyaril muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Panjang tu doa ziarah kubur tu. Jadi bila kita assalamualaikum, bukan kita assalamualaikum tu pendeknya, tapi assalamualaikum ya ahla diyaril muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Ni bila mana kita ziarah kubur, kita lalu di kubur, tu doa dia. Salam untuk kamu wahai ahli perkampungan Islam, wahai ahli perkampungan orang Islam. Kita duduk di dunia ni bercampur-campur, Islam dan tak Islam. Satu taman pun bercampur-campur, satu kampung pun kadang-kadang bercampur-campur. Tapi kalau kubur, orang Islam saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya ahla diyaril muslimin wa inna insyaallah, dan kami insyaallah bikum lahiqun, pun akan menjejak kamu juga. Tu tazkirah kat kita tu. Bila kita bagi salam, malah kita kata kami pun nak ikut hampa juga. Hampa mati, kami pun lepas ni mati juga. Ni satu tembakan dalaman bahawasanya kita akan ikut jejak mereka juga. Tempoh itulah tempoh mereka rehat daripada sisaan-sisaan Tuhan. Jadi subhanallah, Nabi kata kalaulah kamu tahu apa yang aku tahu, kamu akan banyak menangis, kamu akan kurang ketawa. Tapi kita tak tahu. Sisaan kubur ni, salah Sayyidina Muhammad, baru ni ada satu viral. Satu orang tu pergi kubur, tapi dia selfie di kubur. Tu pelik tau. Dia duk ambil gambar, duk perbaik tudung dia apa. Kau tengoklah video tu. Dia ambil selfie kubur, tanpa sedar dengar orang duk menangis meraung di kubur tu. Viral juga video tu. Salah Sayyidina Muhammad. Dia ibu tunggal. Mungkin dia pergi ziarah kubur tu, pergi ziarah suami dia. Jadi di kubur tu, orang hari ni ramai kameraman no. Dulu tak orang tekat gambar orang, hari ni tekat gambar diri sendiri. Dulu tak boleh ambil gambar diri sendiri, hari ni boleh ambil gambar diri sendiri, selfie. Waktu ambil gambar tu, masalah Sayyidina Muhammad dengar di belakang tu orang menangis. Ni dalam dia 1000 dalam sejuta. Tuhan nak tunjuk. Sesaan dalam kubur tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sesaan dalam kubur didengar oleh semua makhluk Allah kecuali manusia dan jin. Maknanya kalau kambing ada meragut rumput atas kubur, dia dengar. Kalau ayam dengar. Cuma manusia yang tak dengar. Kalau dengar lah semua berkat jadi wali habis saya ingat. Tapi tak dengar. Walaupun rumah tepi kubur tak dengar.
Ada satu orang hamba Allah tu, dia penggali kubur. Ala Sayyidina Muhammad, penggali kubur. Daripada muda, daripada segar bugar badan sampai dia tua, daripada rambut putih sampai rambut hitam, duduk gali kubur. Ni cerita sebelum orang kuat kubur pakai backhoe. Ala Sayyidina Muhammad. Tapi isu dia tak semayang. Ala Sayyidina Muhammad tak semayang. Kalau kita kata tak semayang fardu, kita kata tak semayang fardu, mungkin kita kata tak semayang di masjid, mungkin dia solat di rumah, tapi tak semayang Jumaat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila tak semayang Jumaat berarti tak semayang. AJK masjid yang sangat prihatin. Pilah para pegawai masjid ni ke rumah dia, nasihat, minta belah Pak Long, jom kita pergi masjid. Apa dia kata? Hampa pergi ya? Apa dia kira apa aku? Rumah dia tuan-tuan, rumah dia masjid, rumah dia kubur masjid. Dia buka tingkap rumah, kubur. Hari bila ada orang mati, dia yang korek kubur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasal apa yang dia bersahaja aja? Sebab Allah tak bagi dia dengar sisaan kubur. Kalau Allah bagi dengar sisaan kubur, Allahu Akbar. Saya pernah sekali ziarah satu orang tok guru besar di Kedah, almarhum Tuan Guru Haji Omar Zudi. Saya pergi dengan orang tua saya. Orang tua saya anak murid dia. Bila pergi ziarah tok guru ni, masalah Sayyidina Muhammad, tiba-tiba tok guru tanya, ayah saya cikgu nak lah kalau saya nak bagi doa tengok azab kubur. Langsung orang tua saya kata, tak mau tok guru, tak mau. Saya faham pasal apa yang orang tua saya tak mau. Kalau tengok pakai tak bangkit dah kot. Kalau tengok doa tu dibaca sebelum tidur, Tuhan tunjuk dalam tidur. Saya ingat kalau Tuhan tunjuklah, itulah mimpi yang menyeramkan. Takut tak bangkit dah, takut matilah tu juga. Jadi subhanallah, tak mau tu pasal apa? Sebab takut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, subhanallah, sebab itu Nabi SAW menyarankan, main kita alert, bagi perhatian, jangan meninggalkan membaca suratul mulk. Ada banyak ada saya tengok masjid lepas bayar isyak, lepas akan bahagi apa ni, suratul mulk tu pakat baca tabarakalladzi. Jadi nak baca seorang-seorang tu mungkin kita kata ish, susah kot. Kita kuat dengan baca ramai-ramai. Sebab Nabi kata al-mu'min qawiyyun bi akhihi. Orang beriman itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia kuat dengan kawan dia. Bila pakat baca ramai-ramai, dia semangat. Jadi apa kelebihannya? Suratul Mulk disebut dengan surah Al-Munjiyah. Surah Al-Munjiyah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, surah yang akan dapat menyelamatkan si pembacanya daripada azab kubur. Makna kalau Tuhan nak bagi kita selamat di azab kubur, daripada azab kubur, Allah bagi kita baca lah. Tuan-tuan, rasa-rasa kita semua tahu kan, tapi tak baca kan? Mana apa? Makna Tuhan nak bagi kena azab kubur lah tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau Tuhan nak elak azab kubur, Tuhan bagi semangat baca. Bahkan kalau kita boleh baca suratul Mulk ni, masalah Sayyidina Muhammad, seseorang tu diberi kelebihan, dia tahu hari mati dia. Macam mana? Tempuhlah pengalaman tu. Subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada satu orang imam tempat saya, lah ada lagi satu masa tu orang Kedah panggil kritikal tu, orang Kedah lorat ni bukan bahasa lorat Kedah, lorat Kelantan, bukan bahasa. Lorat ni makna kritikal. Bila mana ada saat kritikal tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jadi semua anak-anak dipanggil balik, ayat kritikal. Jadi dia tak sedar lah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka anak-anak dia panggil balik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pakat bacalah anak-anak ramai pakat baca Yasin. Tengah-tengah baca Yasin, dia jaga, dia sedar. Sedangkan dia tak sedar sebelum tu, Sallallahu Sayyidina Muhammad. Dia sedar tu dia bangkit. Anak-anak pun terberhenti baca Yasin, ayah bangkit. Tadi tak sedar pun.
Bila bangkit dia kata, apa ingat ayah nak mati lah kau? Nanti saat nak baca suratul Mulk Ustaz. Dia baca sampai habis, lepas tu dia kata tak mati lagi, sampai lah dia hidup. Salah situ. Jadi Allahumma salli ala Muhammad tu sebenarnya tu kata janji. Kalau siapa-siapa baca suratul Mulk duk biasa hafal, tiba-tiba lupa ingat tu, nak mati dah tu. Ada sekali tu saya lepas pada kuliah, saya balik rumah, baliklah dalam perjalanan balik tu saya baca lah suratul Mulk Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Mana balik tu bukan nak balik rumah lagi, nak pergi usrah dengan kawan-kawan Sallallahu Alaihi Wasallam. Tengah jalan lupa baca tak habis, tak lepi, terlekat, lupa. Nak mati dah apa, takut juga mati no. Akhir sekali subhanallah Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, sampai usrah sebut kat kawan-kawan, ana tak baca habis lah satu Mulk, lupa. Tak baca sampai habis, ambil Quran baca sampai lah, tak mati gila, alhamdulillah lah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, surah ni kena baca, janji daripada Rasulullah, surah yang akan menyelamatkan seseorang daripada azab kubur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak malam Nabi baca 3 surah. Yang pertama surah Sajdah, yang kedua Hal Ata 'alal Insan, yang ketiga suratul Mulk. Bahkan kata ulama, seseorang itu dideklarkan dia sebagai seorang yang soleh kalau tidur malam dia baca 200 ayat. Dan balik lagi tengok, baca Alam Sajdah, Hal Ata 'alal Insan, ambil suratul Mulk baca, campak-campak berapa ayat dia kan, banyak mana pun, lepas tu campaklah ayat-ayat lain sikit, baca 200 ayat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Maka Nabi kata sesiapa yang melakukan dosa dalam keadaan dia ketawa. Kita tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina, tengok banyak orang buat dosa dalam keadaan ketawa. Di kelab-kelab malam, di disko-disko, di kelab-kelab karaoke, duk buat jahat tu, duk berketawa tu. Tapi kita tengok mereka tu tuan-tuan, kita kena doa. Satu masa Imam Junaid radhiyallahu ta'ala anhu nak menyeberang sungai Furat. Bila nak menyeberang sungai Furat dengan anak murid dia, bersisih dengan mereka tu satu perahu lain. Dalam perahu tu orang duk berseronok, bersukaria sambil langgar gelas ataupun botol arak. Anak-anak murid Imam Junaid radhiyallahu ta'ala anhu kata, ya Tuhan, ya Allah, tunggu sampai tara tu depa ni, ya Allah, tunggu, tolong doa, tolong doa ni pada depa, tolong doa kemusnahan depa. Sebab depa yang suruh berdoa ni sebab dia rasa cemburu terhadap pelanggaran hukum Allah. Terang-terang minum arak, tolong doa, balik hancur buang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tengok Imam Junaid angkat tangan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kama farrahtahum fid dunya fafarrihum fil akhirah. Wahai Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seperti mana engkau gembirakan mereka di dunia, gembirakan juga mereka di akhirat. Terbalik kuang, kata orang Kedah. Suruh doa bagi hancur, tengok doa berlain seperti mana 360 darjah berlain. Muhammad bagi mereka seronok di dunia, bagi juga mereka seronok di akhirat. Mereka ni sampai di tebing balik sana, langsung tu hambuh dalam diri mereka rasa insaf, berputar 360 darjah. Tadi langgar perintah Allah, sampai belum pergi masjid lagi pun dah insaf, astaghfirullahaladzim, tu hambuh serta-merta. Dan mereka bertaubat. Bukan sekadar bertaubat, Allah angkat jadi awliya, jadi wali. Betul lah Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, seperti mana engkau bagi mereka seronok di dunia, bagilah mereka seronok di akhirat sana juga. Kita bila tengok orang-orang yang langgar hukum Tuhan ni, kena ada kesian, kena ada doa. Sebab itu doa yang terbaik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang pernah saya dapat dan saya pun dah
sebar-sebarkan, ya Allah, Allahumma ighfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ja'alna min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Doa tu siapa baca sehari semalam 3 kali, kata ulama jadi abdal, jadi wali abdal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wali abdal ni mati seorang ganti seorang, tu abdal. Tak mana doa ni mahal dia. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuhan, tolong kesianlah pada umat Muhammad. Maknanya hak duk langgar hukum Tuhan, Tuhan bagi settle bang, biar lepas jadi hamba Engkau yang taat. Tuhan, kesianlah Tuhan. Kalau lepas tu mati dalam keadaan macam tu, neraka tempat depa, tolong kesianlah wahai Tuhan. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebab wali ni dia tak mendoakan kehancuran orang. Wali ni mereka seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali ni depa tahu mulut mereka ialah mulut, kalau bahasa kita dia panggil masin. Mulut tu mustajab. Jadi mereka menyimpan doa yang mustajab itu untuk orang selamat. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sampai di Taif. Sampai di Taif, Nabi ingat dia akan diterima dengan baik oleh orang Taif. Tengok-tengok orang balik dengan batu. Nabi pergi ke Taif dengan baju warna putih, balik dengan baju warna merah, habis belum muat dengan darah. Kasut Nabi penuh dengan darah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kata malaikat, wahai Muhammad, izin kami menghempap semua penduduk Taif ni. Kalau siapa-siapa bebas umrah masalah Sayyidina Muhammad, jadi dia faham tak mana duduk Taif. Taif ni negeri yang elok, sejuk. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalam umrah yang terakhir saya pergi baru ni, 2 kali saya pergi Taif masalah Sayyidina Muhammad, pergi sejuk, balik demam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sejuk. Bila malaikat yang jaga gunung ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, minta izin Nabi untuk menghempap orang Taif, apa Nabi kata? Jangan. Kalau Nabi kata ya, dah dihempap dah. Jadi penduduk Taif yang ada sekarang ialah mereka hidup dengan berkat rahmat Allah, dengan sebab Nabi tidak mendoakan kehancuran mereka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata tuan, kalau nak tengok rupa-rupa orang yang mendapat rahmat Allah dengan berkat doa Nabi, tengoklah penduduk Taif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taif ni, kalau tuan-tuan ziarah di Taif, satu masjid, satu di sana tu ialah kubur Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Dia panggil Hibrul Ummah. Saya teringat nak bagi satu amalan kat tuan-tuan. Amalan ni bila dibacakan oleh, bila diazankan, diungkapkan ungkapan ni, iaitu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kata marhaban bi dzikrillah qurratu a'yunina bika ya Rasulullah. Ni setiap kali muazzin sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita baca marhaban bi dzikrillah qurratu a'yunina bika ya Rasulullah. Lepas tu buat macam ni, baca, lepas tu buat di mata macam tu. Apa kelebihan dia? Mata kita tu elok, sampai tua kita tak perlu pakai spek mata, insyaAllah. Hak pakai spek mata, buang kot insyaAllah. Ada lah doa tu. Saya tengok orang tua-tua banyak buat, tapi orang muda pakai tak buat lah. Sampai sepi ke Mesir, orang tua-tua Mesir pun buat, saya tengok. Jadi main ikut ramai-ramai, tak payah tulis. Kalau tak mau tulis lah, nak tulis pun tak apa, sebelum balik dah ingat insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Marhaban bi dzikrillah
qurratu a'yunina bika ya Rasulullah, marhaban bi dzikrillah, qurratu a'yunina bika ya Rasulullah, marhaban bi dzikrillah, qurratu a'yunina bika ya Rasulullah, marhaban bi dzikrillah, qurratu a'yunina bika ya Rasulullah. Cuba kata tengok. Alhamdulillah. Marhaban bi dzikrillah, qurratu a'yunina bika ya Rasulullah, marhaban bi dzikrillah, qurratu a'yunina bika ya Rasulullah. Lagi sekali. Seperti mana yang guru saya sampaikan, jadi saya ijazahkan amalan untuk kita amalkan insya-Allah. Bulan depan bila sampai tang asyhadu Rasulullah kita pakai baca. Lepas tu ini fenomena baru di surau Putra Al-Amin. Insya-Allah. Jadi ya orang yang hak baru sampai tengok-tengok, surau ni belai no. Kok mana? Sebab mengaji bulan ni, bulan depan kita praktik terus. Mana bila kita tahu ni masalah Sayyidina Muhammad, maka setiap dia dengar azan di mana pun bacalah macam tu insya-Allah. Sebab buat macam tu pernah dibuat oleh Nabi Allah Adam. Dulu Nur Muhammad, Nur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tu duduk belakang Nabi Allah Adam. Sulbi dia. Nabi Allah Adam teringin nak tengok nur Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad. Jadi Allah pindahkan mai ni di jari di kuku tu. Jadi ketika dia teringat ataupun rindu pada Rasulullah, dia kucuk tak di mata dia macam tu. Jadi masalah Sayyidina Muhammad moga-moga jadi amalan kita insya-Allah. Maka Nabi kata, wa man ata'a wa huwa yabki fa innallaha yudkhiluhul jannata wa huwa yadhhak. Siapa-siapa yang buat taat dalam keadaan dia menangis, maka dia akan masuk syurga dalam keadaan dia ketawa. Bila mana kita buat taat, masalah Sayyidina Muhammad, kita kena belajar menangis. Bahkan Nabi kata, ibki fa illam tabki fatabaki. Nabi sebut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, menangislah kata Rasulullah. Kalau kamu tak boleh menangis, jadi buat-buat menangis. Kok nanti boleh menangis. Bila kita susah menangis, kita berpura-pura menangis. Masalah Sayyidina Muhammad. Bila kita berpura-pura menangis, kok mana tak jadi habuan, kita merasa kita boleh menangis. Jadi masalah Sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, tu maksudnya mudah-mudahan bila mana kita melakukan taat, jadi pernah keluar air mata kita, maka nanti kita akan masuk syurga dalam kita ketawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana kama nawatal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.